Kita ambil tekanan darah Jangan ambil tekanan darah Sekali dalam 3 bulan Tak ada darah tinggi Tak boleh Tekanan darah ni kita kena ambil Ambil mungkin lah Kalau tak mahu ambil hari-hari pun Ambil seminggu 2 kali Masa yang paling baik Orang mula-mula nak kena darah tinggi Ini satu lagi benda yang pelik Kita ingat darah kita tinggi masa petang Tak Darah selalu nak naik Mula-mula dia naik Pukul 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Dia mula turun Pukul 9, 10 dia turun dah Selalu nak pergi kat doktor Tunggu balik kerja Ah Balik kerja bukan 4 pergi check doktor Masa tu darah tak berapa tinggi sebenarnya Darah ni nak tinggi masa Sebab tu orang kena angin ahmar Bila mangkit nak semayang subuh Dia kena angin ahmar Sebab masa tu tekanan darah tinggi Tekanan darah dia tinggi dah Dia lonjak-lonjak naik Lagi naik buku tekanan darah dia Dia kena angin ahmar Sebab tu kena-kena orang kena serangan jantung pun subuh sebab tekanan darah ni biasanya tinggi di sebelah pagi Ya, ambil tekanan darah. Saya kata, ambil beli digital tu bubuh tepi katil. Dengar orang bang ataupun sebelum orang bang, jangan mangkit lagi, jangan lonjak dekat katil, ambil pasang tekan. Tengok tekanan darah berapa. Masa tu yang terbaik. Dengan satu lagi nak tidur malam. Dah nak tidur, duduk dekat katil relax dalam 5 minit ke, ambil tekanan darah. Paling tepat. Ini yang kita perlu buat kalau kita nak tahu kita ada tekanan darah ke tak ya baru kita boleh tangkap tekanan darah tinggi ni selalu kita terlepas sebab tu ya okey dan bacaan tekanan darah tinggi ni macam saya kata lah biasanya kita nak bawah 140 90 lah pukul rata nah okey dan ini yang orang katakan macam mana kalau doktor kalau saya kata kadang-kadang saya -kadang darah saya tinggi kadang-kadang turun kadang, kadang tinggi kadang, kadang turun dari segi perubatan kita ada cara kita mulakan rawatan bila kita dah ada tanda bahawa jantung tu dah mula bengkak. Mereka tanya sebab apa darah tinggi jantung bengkak doktor ha, Ni cerita nak cerita Pasal apa jantung kita bengkak bila tekanan darah kita tinggi Saya nak bagi orang faham senang Dulu basikal kita tak pam pam elektrik tu kita pam tangan tu Pam tu Kalau tayar tu dah keras Tekanan dia dah tinggi Larat kan nak pam tak larat ha? Pam pun tak habis Pam suku tarik balik Pam suku tarik balik Sebab apa dia ketat Tekanan dalam tayar tu terlalu tinggi Menyebabkan kita kena pump dengan kuat Sama lah dengan jantung kita Jantung nak pump Tapi tekanan di luar tu tinggi Jadi dia selalu dia pump macam tu Dia senyum dia nak pump Tapi bila tekanan tu tinggi Merah muka muka Dia tak larat nak pump Sebab tekanan tu tinggi Okey jadi dia duk pam, duk lawan, duk lawan, duk lawan apa jadi kat dia? Jantung ni adalah daging. Daging macam daging kita ni. Kalau saya lah suruh lah siapa-siapa orang muda ni. Hang pi dekat gym tu hari-hari. Sari dua kali angkat besi. Anggat besi tu berat. Angkat, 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 angkat. Cukup sebulan. Tebal lah. Masa dia tu tebal. Pasal dia duk angkat berat. Jantung ni dia duk pam, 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 pam hari-hari. Lawan tekanan tinggi Dia jadi tebal lah. Tebal bagus lah. Memang bagus Memang jantung kita kuat Sebab apa dia jadi tebal Sebab dia nak lawan tekanan yang tinggi tu Tetapi Ayak Dalam gelah ni Banyak ni Ni saya nak langgah ni mau empat kali langgah pukul lepas Tapi kalau dinding gelah ni Jadi tebal tu Ayak banyak mana Ayak tinggal sikit ya? Sekali langgah habis jadi bila jantung tu Dinding dia dah tebal Bilik dia tu jadi kecil Kecut Bila bilik dia dikecut Darah masuk sikit Darah masuk sikit Darah keluar sikit lah Sebab tu bila ada darah tinggi Jantung tebal Dia jalan dari sini Pergi kat parking tu Penat Pasal apa tu Duk lawan nak tinggi tu Satu hal Dua Darah Sikit ciput dia Masuk keluar Masuk keluar Sikit sangat Itulah menyebabkan orang penyakit darah tinggi penat Dia tak lemah lagi Bukan jantung dia lembek Jantung tak lembek Jantung dia kuat Tapi setiap kali dia rujut Sikit Pasal apa? Pasal dinding tebal Pasal apa dinding tebal? Pasal duk kerja kuat Pasal apa kerja kuat? Sebab tekanan dalam Talur darah tu Tinggi So nak buat macam mana? Nak bagi kecut Kita pergi tengok balik lah. Kita buat turun tekanan darah tu Hak yang dia duk teran tadi tu Dia dapat teran lah Lama-lama dia suruh Orang yang angkat besi tadi saya tu angkat besi dah 3 bulan, mansul dia besar. Saya kata apa lah ni hang jangan pi angkat lah Lepas 2 3 bulan dia kecut Betul tak? Dia kecut. Pasal apa? Pasal dia dah tak pergi angkat berat. So tekanan darah ni kita turunkan dia Insya-Allah jantung boleh kecut. Tapi nak buat turun tekanan darah macam mana? Ah ha, yang tu yang tak beramak nak buat tu tak mau buat. Nombor 1 tekanan darah tinggi saya suka habaq kat pesakit. Nombor 1 bukan makan ubat. Nombor 1 jaga makan. Saya tak malu nak cerita kat orang Saya belajar Saya belajar jaga penyakit darah tinggi Dari siapa? Daripada arwah mak saya Arwah mak saya Ajak saya macam mana nak jaga Orang penyakit darah tinggi Allah Akbar. Dia dulu Tekanan darah dia punya Darah tinggi Saya doktor pakar masa tu Ni nak cerita pasal saya, saya suka cerita ni Bagi orang faham dan kita dengar Kita ingat, kita ingat, kita, ingat, kita buat dia dulu tekanan arah mak arah mak saya 180 bawah 110. Dia kata depa dia panggil kat saya pari. Pari. Awak darah mak tinggi. Hang dok terpakar awak tak boleh turun. Allahu akbar. Setiap kali ada ubat baru di hospital saya bawa balik bagi kat dia. Dia makan ubat darah tinggi ni saya ingat lima macam bukan lima biji, lima jenis Darah dia tak mau turun Heran Ini saya belajar daripada Universiti keluar universiti pergi kerja Lepas kerja masuk balik ke universiti Jadi pakar ini, nak belajar nak jaga darah tinggi Mak aku ni darah tinggi tak boleh jaga Tak ke pening Malu ke orang Rupa-rupanya saya dah tengok Sebab dia makan makanan yang masin Ini ini kadang-kadang bila saya bagi ceramah di tempat-tempat menteri dia jadi satu isu kontroversi. Saya tak mau, saya tak mau jadikan intro isu kontroversi. So saya nak cerita ni dari segi perubatan sebab ada orang-orang nanti kata dari segi uh, uh, apa uh, sunnah garam ni penting. Saya tak mau je sebab kalau kita saya pun ada juga baca-baca depag -baca, kata kadang-kadang hadis ni bukan hadis hadis daif lah apa lah apa tapi tak mau lah saya pun tak pandai. Tapi... Garam... Jawapan dia adalah... Garam... Dan ingat... Saya tak pernah kata... Jangan makan garam... Tak makan garam tak boleh... Ui... Memang tak boleh... Garam kena ada dalam masakan... Saya kadang-kadang ada sekali tu... Saya abang makcik-makcik... Jangan makan masin... Ha. Dia balik dia pergi kata... Kanak-kanak dia... Aku kehampan jangan lupa garam... Satu rumah tak boleh makan... Tak lebur garam nak makan... Macam mana... Garam kena ada... Saya kata... Jangan makan masin... Arwah mak saya... Dia suka makan apa ni sambal belacan dengan ikan masin. Cukup suka. Saya suruh dia berhenti, dia berhenti. Dua minggu dia berhenti, ubat dia daripada lima jenis berturun satu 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 satu. Alhamdulillah tujuh tahun sebelum dia meninggal tekanan darah dia berapa? 120, 110. Ubat darah tinggi dua macam. Kenalah juga makan, tapi daripada lima macam tu lima macam ada tu tujuh biji tinggal dua biji tapi dia lah yang ajar kat saya Hari-hari mak makan tu semalam darah naik hari ni kita pun pergi lah baru lah kita pergi tengok patut pun rupanya garam tu tinggi sebab tu saya kata kat orang yang ada darah tinggi nombor satu jaga makan makanlah ubat satu tapoe pun Darah tak akan turun kalau kita tak jaga makanan kita. Tapi kita tengok dalam Quran dan hadis pun dia dah habang dah. Kita kena jaga makan kita. Tapi yang saya kata kontroversi ni saya tak mau pertikai garam ni. Saya tak kata jangan makan garam tu. Garam kena makan. Ha, tapi jangan makan masin. Jangan makan masin ni yang saya selalu cerita. Yang betul-betul masin senang. Ikan masin, telur masin, lobak masin Kita bau, kita tengok Kita tahu lah, aku tak boleh makan masin Yang ni senang, Haji Yang susah ni, yang selalu kita duduk langgar ni Yang tak masin Tapi banyak garam Yang ni yang selalu kita terperangkap Mak saya pun dulu dia kata Mak tak makan lah masin-masin Tengok-tengok duk makan sambal belacan jadi so, saya dengan dia dulu duduk-duduk dok duduk, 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 pikir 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 saya bagikan lima benda. Lima kumpulan makanan yang orang ada darah tinggi, orang ada lemah jantung, jangan duk pergi makan. Lima benda. Satu benda yang dikeringkan. Bukan ikan kering, ikan kering dah memang masin. Benda yang dikeringkan. Ikan bilik, sotong kering, udang kering. Cukup banyak garam. Pasal apa dia nak bagi kering tu nak bagi tahan tu memang garam hang basuh lah lagu mana pun, hang rendam lah lagu mana pun, dia mesin. Tapi pasal apa? Ikan bilis tu kita tak retah, cuba kita retah, mesin. Jangan masak lagi, ambil buah dalam mulut, mesin. Nombor dua, benda yang duduk dalam tin. Ha, ini favorite kita lah. Benda yang duduk dalam tin, sadi. Yang tu lah yang duduk dalam tin yang kita duduk makan. Dia nak bagi tahan, dia buat dalam tin, garam. Tiga, benda dalam botol. Benda dalam botol, semua tinggi, garam. Dia tak masin tapi garam tinggi. Tak masin apa dia? Chili sauce, tomato sauce, barbecue sauce, oyster sauce. Semua jenis sauce dalam botol memang garam tinggi dia nak bagi tahan. Cukup tinggi garam. Percaya tak percaya balik lagi pi ambil botol botol sauce tu tayang tengok banyak mana sodium dalam tu. Cukup tinggi. Ya, tiga. Nombor empat Yang ni kita orang-orang utara ni payah ni belacan. Tak ada siapa hamba Allah yang pergi cubit belacang dalam mulut. Tak ada lah. Cuba pergi buat tengok. Masih berdengung. Sampai belacan tu kita duk baca pedah. Tapi belacan tu yang menyebabkan dia masalah. Ya, Belacan ni sampai belacan lah selalu. Dan pengambil sekali. Pak Haji yang naik motor. Haji no motor. Ini cukup popular. Kandungan sodium. Monosodium glutamate. Sodium dalam tu cukup tinggi. Minta maaf lah lah Kadang-kadang kalau kita pergi contoh kedai-kedai Tom Yam Satu hidangan, satu sudu Allahu Akbar Cukup tinggi tu, garam Ini yang macam. Kalau siapa yang ada darah tinggi di sini Cubalah, cuba Tak rugi, tak rugi Cuba yang apa saya katakan ni Balik rumah, mulai pada hari ni Jangan makan benda tadi, hak lima tu Jangan makan Tak rugi lah, cuba tengok Lama mana, sehari dua hari tak jadi dia kena makan masa sehingga dua minggu sebab garam lebihan tu nak keluar dua minggu dari air kencing. Berhenti dua minggu, insya Allah tekanan darah boleh turun. Boleh. Yakin. Tapi bila kita buat, kita nampak, baru kita percaya. Jadi, kita kena jaga pemakanan kita. Apa dia? Jangan makan masin. Sekali lagi, saya tak kata jangan makan garam. Jangan makan masin. Ha. Semua orang lagi, Dr. Sabari kata, jangan makan garam. Oh ah, salah saya tak saya garam kena makan kena bukan kena makan garam kena boh dalam makanan tu ya dia dalam dalam isu uh, garam dengan sunnah ni macam-macam ada yang kata uh, Rasulullah ada cecak jari dia bubuh kat langit-langit dia tak tahulah saya pun lukat baca-baca-baca ada juga persoalan pertikaian macam-macam ada yang kata hadis tu semua hadis lah. tapi saya tak pandai saya tak pandai jadi saya tak mau pertikaikan benda tu Uh, ada juga yang kata masalahnya bukan masalah garam tapi masalah macam mana kita gunakan garam. Kalau Rasulullah dia kata dia masukkan dalam masakan tu masa nak habis. Kita tak, kita bubuh garam masa kita tomeh gula itu kita bubuh asam garam. Uh, jadi yang tu kononnya lah wallahu tapi sains tak ada lagi lah buat sampai ke situ kajian. Sebelum saya akhiri saya nak kata macam ni. Orang selalu kata kat saya doktor sakit darah tinggi ni ubat ni nak makan sampai bila? Jawapan saya sedih lah Sampai bila-bila Tapi ada segolongan orang yang tekanan darah dia boleh turun Dan dia tak payah makan ubat Dia jaga makanan pun darah tinggi dia boleh turun Ada Kebanyakan orang tak mampu Sebab apa? Sebab tekanan darah dia tu dah memang tinggi dan memang kacau Dia tak makan ubat Darah tinggi tu Sebab darah tinggi ni merosakkan jantung Merosakkan otak Merosakkan bawah pinggang Dia duduk hentam ni Darah tu tinggi kan, ya? dia duduk hentam, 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 organ rosak, jantung tadi pasal bengkak tu yang dia rosak. Jadi, kita tak mau bagi benda tu berlaku, kita kena buat turun tekanan darah tu. Ubatlah, lah, ubat lah jalan dia. Jadi, nak kena makan ubat. Tapi, bila nak makan ubat darah tinggi ni, ramai pula yang kata, Doktor, makan ubat darah tinggi ni lama-lama rosak buah pinggang. Saya kata, dengar mana? Adalah, saya baca kat internet, dia kata. Ataupun member WhatsApp. Darah tinggi menyebabkan masalah buah pinggang. Ubat darah tinggi tak menyebabkan masalah buah pinggang.